بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين Kemudiannya ayat berikutnya bercakap pula dengan pasal hal-hal para isteri Nabi dan wanita mukmin, iaitu mengenai masalah hijab hijab orang perempuan isteri-isteri Nabi apabila mereka keluar daripada rumah mereka tertakluk kepada kepada orang ramai mata orang ramai yang menyaksikan mereka ini mereka ini jika mereka melihat aurat yang tidak ditutup umpamanya seolah-olah barang yang selama ini disimpan terdedah kepada umum satu hukum khas yang dinyatakan di dalam ayat ini sebelum daripada kita bercakap pasal ayat ini <coughs> uh, masalah hijab masalah aurat dan antara laki-laki dan perempuan ini ada beberapa beberapa fasa ada beberapa tahap. Tahap yang pertama iaitu dalam surah Al-A'raf kalau tak salah ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman Ya bani Adam, Qad anzalna alaihim libasa yuari sawatikum warisha. Wahai bani Adam, manusia kami telah turun pada kamu pakaian yang boleh menutupkan kemaluan kamu kemaluan hadapan dan belakang ini pada peringkat awalnya ini namanya aurat mughallazah aurat yang sangat sangat tebal sangat sangat uh, dikandaki supaya ditutupkan kau yang pertama kemudian turun pula ayat yang kedua ayat yang kedua di dalam surah an-nur في سوره النور وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن الا ما ظهر منها ايات ini menyuruh tutup aurat mereka dan perhiasan-perhiasan juga jangan didedahkan kepada umum kecuali ma zahara minha ma zahara minha ini sesetengah ulama menyatakan ma zahara minha uh, apa, uh, muka muka ya yang zahirnya saja muka pun dikira perhiasan juga sebab banyak perhiasan berada pada muka malah kecantikan seorang itu pun dapat dilihat pada muka mesti ditutup yang lain-lain muka boleh dibuka menurut tafsiran Ibn Abbas setengah ulama pula menyatakan juga seluruh badan seluruh badan wanita ini aurat yang tak boleh dibuka hatta buka dan tangan sekalipun tak apalah kita kita katanya kita kata mazhab Ibn Abbas kata macam tu cantulah tapi sebenarnya penutupan aurat ini negara-negara Arab terbagi dua kita ni Arab lah kebanyakan sebilangan besar negara Arab masuk Pakistan India Afghanistan tutup seluruh badan seluruh badan Masuklah Mekah, Madinah Hanya kita, ya, eh, eh, Mesir saja Mesir kita dapati orang, orang perempuannya Membuka, menutup seluruh badan Kecuali muka dan tangan Lain-lain Lain-lain ditutup Negeri-negeri lain, negeri-negeri teluk Dan negeri uh, eh, Mekah, Madinah Seluruh badannya Seluruh badan, kecuali mata saja untuk buat berjalan Yang lain ditutup Semua sekali, itu dia jadi tafsiran ayat dalam surah An-Nur juga ayat yang kita baca ini juga menyatakan tentang aurat juga. <coughs> Jadi ada setengah setengah ulama menyatakan tiga tahap. Tiga tahap masalah penutupan aurat ni. Pertama pertama aurat mughallazah iaitu kemaluan, halapan dan belakang. Satu. Kemudian tahap yang kedua menutup seluruh badan ataupun menutup seluruh badan kecuali muka dan tangan Sesetengah ulama menyatakan pula tahap yang ketiga pula menutup seluruh badan kecuali mata sahaja ketika darurah darurah seluruh badan ditutup kecuali mata kaki tangan tutup ayat yang kita baca ini tahap tiga tahap tiga ni tutup seluruh badan Ya ayuhal nabiyu wahai nabi Kulli azwajika wabanatika Katakanlah kepada isterimu Dan anak-anak perempuanmu Walisail mu'minin Dan anak-anak perempuanmu Anak-anak perempuan nabi hmm wanita ilmu eh, wanita dan bukan perempuan, wanita ilmu dan wanita wanita yang beriman, semua wanita lah, tak kira keluarga nabi, isteri nabi ataupun anak anak nabi, anak anak perempuannya, malah semua seluruh isteri orang mukmin mereka disuruh yudnina alaihin min jalabi bihinna supaya mereka melabuhkan pakaiannya bagi menutup seluruh tubuhnya semasa mereka keluar jalabi jamak pada jilbab jilbab ini satu pakaian besar Buka besar dan labuh Bila dipakai oleh seorang wanita Dia menutup seluruh badannya Dipakainya pada lapisan luar Di luar di sebelah dalam Pakai yang biasa Kemudian satu lagi pakaian yang namanya jilbab Namanya jilbab Jamaknya jalabi Jilbab ni baju besar Baju besar dia tak ada Tak ada fashion apa-apa tak, apa, tak ada fashion ha ada hak itu dia ada bunga-bunga lagi dia ada mengelik-ngelik lagi punya dia ada tak ada ni tak ada namanya jilbab jadi nabi ayat menyuruh supaya waktu nak keluar daripada rumah pakailah jilbab maknanya pakaian dalam tu baik pakaian yang, yang di luar sekali menjilbab jilbab dia menutup seluruh badannya kecuali mata suruhlah mereka firman Allah kul azwajika wa banatika wa nisa al sama ada ayat ni sesetengah ulama menyatakan ayat ni ayat <coughs> menutup seluruh badan ini ditafsirkan pula oleh oleh ulama berbagai-bagai banyak pandangan yang disebutnya yang mentafsirkan ini sama ada wanita wajib tutup seluruh badannya kecuali mata ataupun mereka wajib menutup seluruh badan kecuali kecuali muka lebih lebih luas sekali tadi mata kecuali mata kecuali muka dan tapak tangan tapak tangan tapak tangan ni maknanya bukan tangan tapak ini saja kafai al wajhu wal kafai tapak tangan maknanya bila nak tutup tapak tangan saja nak, nak tapak tangan saja yang terbuka tapak tapi di belakang tapak tangan ni maknanya kena tutup juga nak tutup jadi artinya tutup seluruh seluruh badan lah kecuali muka menurut tafsiran Ibn Abbas tapi untuk nak bercakapnya supaya lebih halus lagi muka dan tapak tangan al-wajhu wal -kafaih. muka dan tapak tangan Sesetengah ulama kudanya menyatakan kaki, kaki boleh dibuka dengan tujuan nak berjalan susah kan nak tutup kaki lagi. Muka pun muka, buka muka tapi kaki yang berjalannya. Jadi kalau begitu bagi memudahkannya Ibn Abbas menyatakan muka dan tapak tangan boleh dibuka. Sesetengah ulama menyatakan kaki juga boleh dibuka. Buka dia tidak termasuk dalam aurat yang wajib ditutup jadi hasilnya dua kumpulan ulama nampaknya jumhur ulama pandangan kebanyakan ulama wanita ni kena kita tutup seluruh badan terutama sekali kita kena berjalan pakai jilbab pakailah jilbab jilbab ini menutup sampai muka pun kecuali mata sahaja kita lihat orang Arab dari teluk ni Arab teluk dia ada satu pakaian dia tutup seluruh badan mata saja kita nampak dia muka dia tutup tutup tapi orang di sebelah sini pun ada juga ada juga yang menutup seluruh badan apa muka pun tutup tapi nampaknya mereka lebih cenderung untuk membuka muka tak apalah kalau mazhab Ibn Abbas katanya boleh buka bukalah kita nak pakai mazhab Ibn Abbas sebenarnya Pemanya. tapi majoriti ulama' kebanyakan ulama' tutup juga muka tutup muka, tangan, kaki tutup, mata sahaja ayat ni nyatakan <tuh> suruhlah isteri-isteri kamu wa azwajika wa anak-anak perempuanmu wa nisa'il mu'minin dan isteri orang mukmin semuanya tak bolehlah pula kita nak kata ayat ni khusus kepada para isteri nabi dan anak, -anak perempuannya sahaja sebab nisa'il mu'minin meliputi semua orang <tuh> yudnina alaihim min jalabibihinna supaya mereka melabuhkan pakaiannya melabuhkan pakaian ini maknanya pakaian jilbab itu memang sudah labuh dan sudah besar jangan pula ketika berjalan ketika berjalan kain itu diangkat pakaian jilbab ini diangkat ataupun dibuka bagi menampakkan perhiasan Jangan yudani 'alaihinna labuhkan pakaian mereka pakaian jilbab zalika adna an yu'rafna demikian cara yang demikian lebih sesuai untuk mereka dikenal sebagai orang perempuan yang baik-baik jadi jika dilihat di mana-mana saja perempuan yang memakai pakaian jilbab seumpama so, ini mereka labuhkan pakaian orang katalah ini keluarga orang yang dihormati keluarga yang baik ni dilihat pada pakaian <coughs> ulama tafsir menyebutkan pada ketika itu wanita fusa orang fasik di kalangan di, di Madinah boleh dikenal kalau mereka ini tidak pakai jilbab mereka pakai tutup aurat tapi bukan jilbab boleh terbuka di sana sini ini bukan orang baik ni, ini orang fasik, kita takkan di Madinah terutama sekali pada waktu malam mereka tidak memakai pakai yang menutup aurat yang lengkap Zalika adna ayyurafna itu adalah lebih sesuai untuk mereka dikenali sebagai perempuan-perempuan yang baik. Fala yuzaina maka kerana itu mereka tidak diganggu, tidak diganggu lagi kerana ini ini difahamkan anak-anak sama ada anak-anak perempuan nabi, isteri-isteri nabi ataupun wanita-wanita mukmin. <tuh> alasan sesetengah orang pun hanya menyatakan sekarang ini sesuai sebab kemajuan dan gangguan dalam perjalanan kenderaan dan sebagainya mengeneki supaya orang perempuan ini memakai pakaian menutup aurat dan mukanya terbuka dengan tujuan memudahkan mereka untuk dikenali terutama sekali apabila berlaku kemalangan ataupun keadaan-keadaan yang memerlukan mereka mendapat bantuan segera. Jadi kalau begitu pendapat Ibnu Abbas itu dikatakan lebih sesuai. Itu alasannya. Tetapi boleh jadi boleh jadi ada cara-cara lain mereka boleh menutup aurat boleh menutup aurat dan pada waktu waktu kemalangan dan sebagainya ini boleh di, di, dicari, dicari jalan untuk mengenal pasti siapa orangnya ketika itu dikatakan darurah darurah hatta darurah dikatakan juga darurah darurah orang perempuan boleh pergi misalnya uh, supaya uh, untuk merawat penyakitnya dengan doktor lelaki dan pada ketika itu aurat-aurat darurahnya auratnya boleh dibuka dengan alasan darurah jadi mengapa tak boleh pakai pakaian yang menutup aurat seperti yang dikandaki seluruh badannya dan dikecualikan ketika darurat bolehlah dibuka tempat mana yang perlu dibuka untuk mengenal pasti siapa orangnya ada jalannya begitu <tuh> jadi Itulah sebabnya maka majoriti ulama pada hari ini menyatakan wanita aurat wanita seluruh badannya kecuali mata saja untuk mereka berjalan. Yaani aurat ni aurat di luar rumah. Tapi kalau dalam rumah saya kita sebutkan dahulu auratnya biasa saja. Mereka boleh dedahkan perhiasannya kepada bapa mereka, bapa mertua mereka, anak-anak mereka, cucu mereka dan orang-orang yang haram kahwin dengannya. Zalika adna ayyurafna. Cara demikian lebih sesuai untuk mereka dikenal sebagai perempuan yang baik-baik. Fala yu'zaina. -baik. Dengan sebab itu mereka tidak diganggu lagi. Kalaulah mereka dedah aurat mereka. Sehingga tempat-tempat yang tak patut dibuka, dibuka juga untuk orang ramai. Pada ketika itu mereka akan diganggu oleh kaum lelaki yang uh, juga tidak beradab. Okay wa kana allahu ghafurur rahim dan dengan itu mereka tidak diganggu dan ingatlah Allah amat pengampun dan amat mengasihani ini adalah satu dosa sebenarnya jika dilanggar peraturan-peraturan ini namun begitu diperingatkan Allah Maha Pengampun jika ada mereka-mereka yang mendedahkan auratnya ataupun mereka ini pada suatu ketika dahulu uh, tidak menutup aurat dengan sopan dengan sempurna kemudian mereka bertaubat taubat mereka diampun oleh Allah kerana Allah Maha Pengampun lagi amat mengasihani. Jadi kesimpulannya aurat ini sama ada dua tahap penutupannya dalam hukum ataupun ataupun uh, dua tahap, tiga ataupun dua tahap. Itu pandangan-pandangan ulama yang berbeza antara satu dengan lain. Tapi pada tahap yang pertama, <tuh> tahap yang pertama uh, menutup menutup aurat yang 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 keras dia disebutkan itu sebahagian ulama menyatakan itu pada waktu Nabi Adam dulu lagi waktu Nabi Adam mula dikeluarkan daripada syurga dia menjahit pakaian pakaian yang diambilnya daripada daun dia diperbuat daripada daun-daun kayu untuk menutup aurat mughallazh aurat yang keras ada pun sejarah manusia selepas kebangkitan Islam Tak ada yang memakai Hanya tutup aurat di hadapan dan belakang saja Itu tidak, tidak tidak berlaku Jadi kedudukan ayat itu Ada waktunya Ada waktunya dan ada proses Pemantapan hukum. hukum Dan hukum yang terakhir sekali Ialah ayat dalam surah yang diturunkan di Madinah iaitu ayat surah an-nur 30 dan 31 dan ayat uh, 59 di dalam surah al-ahzab ini itulah dia uh, sebagai uh, kesimpulannya kemudian seterusnya ada ilham yang tahil munafiqun